One of you guys DM me to talk about this. Suhakam tidak setuju dengan hukuman gantung dalam kes arwah Zulfarhan. Listen, Malaysia, kebanyakan orang yang suka sokong this anti-death penalty punya movement, kebanyakan orang suka sembang pasal human rights. US paling kuat lah sembang pasal human rights. Tetapi the reason why CAP langsung tak percaya geng-geng macam ni sebab contoh dalam kes ni, maybe the first time arwah Zulfarhan kena streka, we call it a bodoh human. A bodoh human. The second time dia kena streka, maybe we call the guys gila human. Human yang gila. Tetapi bila dah kena 3, 4, 5, 6, 7 kali, 8 kali, Malaysia, you are no longer dealing with a human. You are dealing dengan monsters. Yes, monsters. Dajjal punya level. So kita dah tak boleh sembang pasal human rights. Minta maaf kepada yang sokong this movement, this human rights movement. CAP nak cadang, buat satu WhatsApp group dan bincang, what if benda sama berlaku dekat hang punya adik ke, abang ke, mak ke, kena streka 9 kali kena streka sampai meninggal. Lepas tu hang datang sini balik dan kita cuba sembang pasal human rights. Tengok jalan ke tak jalan. InsyaAllah. Kalau anda suka video di channel ini, boleh juga tekan butang like dan share di media sosial yang lain. Terima kasih kerana setia di sini.